sahabat periksa. Bukan seperti sebelum ni. Jadi apa yang awak hafal, macam tadi riadah awak hafal, awak dah berada makna, ada keyakinan, wakib awak dah ada. Bila kita nak cakap ni, kena ada wakib dalam kepala. Bila kita nak kecek, tak ada wakib, kita takut, tak tahu nak takut. Takut nak jumpa dengan saya, nak jadi saya lah. Saya tanya, bila kita ada wakib, macam mana kita nak cakap? Confident kita tu tak ada. Malah kita malah nak mengapa. Kita tak ada wakib. Tajuk mudah ya, pasal riadah. Contohnya tanya pasal riadah. Takallam anil riadah al-mufaddalah. Riadataka al-mufaddalah. Sukanya awak gemari. Macam mana nak kita? Kalau kita tak mengapa, kita nak kecek ke apa? Kenapa kita nak kecek? Jadi, kena ada wakib lah. Nak mengapa, tak nak markah. Tak nangis pun tak boleh tulis. Nak kecek pun tak boleh tulis, tak boleh kecek. Sebab tak ada wakib. Kalau kita bisa doa, kan kita tak sengaja apa. Kita suruh kita agah tak? Lagi lah. Boleh jawab lebih besar. Jadi daripada hari-hari ni dah mula boleh dah mengapa. Jangan tunggu esok ada ujian lisan. Tak ada lah. Tak ada. Mungkin benda banyak. Dah serupa juga. Tapi Okey. At-tijaratu al-elektroniyatu ijabiyatun wassalbiyatun. Kama al-ma'rufu ladaina laqad sarat at-tijaratu al-elektroniyatu mashhuratun wa muntashiratun sawaan fil mustawa al-mahalli au fi mustawa al-alamiyyi fi khilali fi khilali as-sanawatil akhirati qad izdada pada izdada adadu al-mustahlikina allazina yatasawwaquna fil internet izdiyadan mudha'afan. At-tijaratu al-elektroniyatu hiya syara'un wa bay'un hiya syara'un wa bay'ul muntajati wa bay'un wa bay'ul muntajati wal khidmati an tariqi al internet okey ambil tajuk dulu perniagaan ataupun membeli belah melalui elektronik
Shopping lah. Shopping melalui online. Tijak elektroniah ni shopping online. Ijabiat dari segi positif, wasalbiat dari segi negatif. Jadi shopping online negatif dan positif. Jadi kena cerita pasal kebaikan dan keburukan shopping online. Okey, kita beli melalui Lazada ke, kita beli melalui Zalora ke, Shopee ke, itu dia panggil tijarah al-elektroniah. Apa kebaikan dan apa keburukan? Ijabiat tu kebaikan, salbiat itu keburukan. Dia ada selagi perkataan seperti dia. Ijabiat ni dipanggil muhasin. Salbiat ini dipanggil musawi. Dia tahulah. Takut dia kata seperti belawai pula, dia nak kata ijabiat. Apa perkataan seperti ijabiat? Dia tersengih-tersengih, tak tahu. Wasalbiat, tersengih-tersengih juga. Tak tahu. Okey, musawi. Muhasin, musawi. Kebaikan, keburukan. Ijabiat, salbiat. Jangan pula tak tahu. Ijabi, hak tulah tu lah. Ijabi, sos, ijabi. Hak tulah lah, ijabiat, ijabi tu. Salbi. Hak tulah. Salbiat tu banyak. Okey, salbi tu sah. Okey. Jadi at-tijarah al-elektroniyah. Okey, shopping online. Okey, tajuk ni tajuk yang ada dalam buku teks tingkatan 5. Okey, tajuk ni ada dalam tajuk tingkatan 5. Okey, kalau buka ada halaman dia. Dia cara pasal internet saja, pasal nego dalam online. Okay, banyak dia cara. Jadi tajuk ni diambil. Okay, kama al-ma'ruf, sebagaimana yang kita tahu, ladaina di kalangan kita, ini ialah wacana. Kama al-ma'ruf ladaina, ini wacana ni. Laqad sarat adalah lah. Sesungguhnya adalah. Laqad tu sesungguhnya sarat adalah. Sarat ni macam kana. Fungsi dia lebih kurang. Dia guna sarat. Adalah online ni, peniaga online ni masyhuratun. Terkenal dan tersebar luas. Wa muntashirah. Masyhurah. Wa muntashirah, terkenal dan tersebar. Terkenal dan tersebar. Sama ada sawaan, sama ada dalam peringkat mustawa ni di dalam negara atau luar negara. Lebih-lebih lagi muslim learning. Okay. Fi khilali, semenjak akhir-akhir ini. Fi khilali sanawatil akhirah. Okey, semenjak akhir-akhir ini sebab kita berada dalam zaman COVID. Jadi online itu jadi terkenal. Masyhuratun wa muntashiratun. Ayat dia senang je. Kalau awak tahu perkataan itu memang mudah je. Senang nak ingat. Memang awak kena ingat. Kalau tajuk ni masuk dalam ujian lisan awak, awak dengan mudahnya menyebutnya. Okey. Kalau masuk dalam SPM, ujian bertulis, awak dapat menulis. Kalau ujian lisan, awak boleh menyebutnya dengan tenang sahaja. Memang kena hafal lah. Laqad azdada, bertambah. Qad ini mesti tahulah maksud dia qad. Sesungguhnya, dia mesti dipadankan dengan fi'il madhi. Bila kita nak buat ayat, qad ini mesti dipadankan dengan fi'il madhi. Tengok, ni fi'il madhi ni dikira. Okay. Fi'il madhi. Depan qad. Sesungguhnya bertambah. Kita nak buat penegasan ayat tu. Comel lah ayat jadi. Macam ni juga. Dia buat dua penegasan. La lagi. La. Pas qad.
Dua kali penegasan. Laqad sarat. Laqad tak bubuh dalam sini laqad. Dia ada bubuh dah atas. So lah padanya dalam suara ayat tu. Laqad. Tak boleh. La yazhab. Itu bengong. Tak jadi. Sebab itu fi'il mudhari'. Dia mesti fi'il madhi. Qad mesti fi'il madhi. Qad mesti fi'il madhi. Kalau nak letak. Apa guna qad? Qad ni guna dia untuk penegasan. Okey, saja-saja nak suka susu comel susu solid dah. Nak buat tegas saya awak. Qad zahaba Muhammad. Penegasan lah tu. Kalau inna zahaba tak boleh. Inna ni untuk penegasan juga. Tapi selepas depan dia mesti isim. Ni inna. Qad. Depan dia fi'il madhi. Kena tahulah penggunaannya. Kalau fi'il mudhari', apa kalau kita nak penegasan? Kita kena an. Biar cidik lah. Ni fi'il mudhari'. Kalau fi'il madhi, kita letak qad. Kalau nak buat penegasan. Okey, tengok. Seterusnya, sesungguhnya bertambah bilangan. Apa yang bertambah? Bilangan apa? Pengguna. Mustahlikina ni pengguna. Allazina yang yatasawwaquna membeli belah. Maka bertambah bilangan pengguna yang membeli belah. Pengguna ni awak lah. Saya lah. Mu awak ke? Ayah awak ke? Ini dipanggil mustahlikina. Allazina yatasawwaquna fil internet. Okey, membeli belah di internet bertambah hari ke hari. Muda'afan. Bertambah maknanya bertambah-tambah. Muda'afan. Izdiyadan muda'afan. Dia bukan makin kurang, dia panggil muda'afan, bertambah dari hari ke hari. Okey, itu maf'ul mutlak dah tu, bertambah sifat muda'afan. Okey, seterusnya, perniagaan online ini, tijarah elektroniah ni, dia kata, apa dia? Ini di segi pentakrifan lah, maksud. Iaitu, jual beli, jual beli, syarah, jual, daripada perkataan ishtara. Tu fi'il. Ni masdar ni. Syara' ni masdar. Bai'un. Fi'il dia ba'a. Biar tahulah. Ba'a syara' ishtara. Ishtara syara'. Ba'a bai'un. Gapa perniagaan online ni? Iaitu jual beli. Dia tak kata ishtara' ba'a. Itu fi'il. Tu kena kata syara'un wa bai'un. Biar tahulah maklumat tu biar ada. Masdar ni syara', bai'un ni masdar ba'a. Syara' masdar ishtara. Produk, muntajak ni produk. Ataupun khidmat. Jual beli khidmat atau produk melalui entorik, antorik. Internet, melalui internet. Jual beli produk ataupun perkhidmatan melalui internet. Tekan sahaja, kita order je. Itu dia panggil, kita nak beli, jual beli syara'un, syara'un wa bay'un al-muntajat wal khidmat antariq al-internet. Tangan je, janji ada pitih dalam kita punya bank. Tak ada PT, tak boleh nak order lah. Okey, boleh? Bolehkah? Boleh, Ustaz. Boleh, Ustaz. Okey, renggan yang kedua. Tengok. Inna litijarati
Inna litijarati al-elektroniyati. Okey, ini baru nak masuk kepada isilah tadi mukaddimah. Okey, bah dia bagi tahu takrif tentang apa itu online. Apa itu tijarah al-elektroniyah. Kali ini dia nak masuk dah lah. Okey, perniagaan online ini ada kebaikan dan ada keburukan. Itu perenggan yang kedua. Sesungguhnya perniagaan online ini ada kebaikan, ada keburukan. Wa min azhari ijabiyatiha al-qudratu ala at-tasawuki bisuhulati wa yasirru wa fi kulli waqtin wa makanin bila hududin wa min azhari ijabiyatiha al-qudrati ala at-tasawuki bisuhulati wa yasirru fi wa fi kulli waqtin tin wa makanin bila hududin bila hudud. Okey, wa min azhari yang sejelas baik yang sebaik-baik apa sebaik-baik jualan online ini okay, sebaik-baik azhar sebaik-baik jualan online ini al-qudrah kemampuan. Kudrah ni kemampuan membeli belah. Okey. Kemampuan kudrah membeli belah atau tasawuk. Membeli belah dengan mudah. Bisuhulah ni dengan mudah dan senang. Wa fi kulli waqtin. Pada setiap masa dan tempat. Okey. Setiap masa dan setiap tempat. Tanpa had. Maknanya ini ialah kebaikan dia. Sejelas-jelas kebaikan ialah kemampuan seseorang itu membeli belah dengan mudah dan senang setiap masa, setiap tempat. Tanpa halangan. Maknanya dia duduk mana-mana, duduk dalam jambel pun boleh. Ambil telefon, tekan je. Boleh. Tak kira tanya malam ke, pukul 4 pagi ke, itu ialah kelebihan. Itu dia panggil, wa min azhari ijabiyatiha. Kebaikannya, kemampuan untuk kita membeli belah dengan mudah pada setiap masa, tempat tanpa halangan. Kalau ada telefon awak tu, kalau tak ada kad kredit, tak ada PT, tak boleh nak tekel lah saja-saja. Dia mesti ada PT saja tu, guna telefon ayah awak. Mu'awak, dia ada duit dalam tu. Okey. Nastati'u, kita mampu an-nashtariya al-muntajati was-sil'a min syatta anha'i al-alami wala siyama min as-sin li rakhsi sa'riha wa li jawdatiha at-tayyibah. Okey, sambung. Wa hadhihi al-mazaya tashalu al-mustahlikina wa tuwaffiru awqatihim wa nuqudihim wa taqatihim. Okey, ambil maksud dia, kita mampu nastati'u mampu membeli barang-barang muntajat ni barang wassal'ani pun barang juga.
Muntajat wasil'ah ni lebih kurang. Maksud kita mampu membeli barang dan produk. Produk dan barang waktu lo ya. Dari pelusuk syatta. Dari pelusuk dunia. Min syatta anha'il alam. Dari pelusuk dunia. Kita mampu beli barang. Pelusuk dunia. Tak kira mana kita boleh beli. Lebih-lebih lagi. Wala siyama minas sin. Lebih-lebih lagi dari China. Sebab China terkenal. Sebab terkenal bagai-bagai mudah kan. Dua bagai dua ya. Dua setengah. Semua tu bagi daripada China. Li raksik. Lebih-lebih bagi China. Kerana murah harganya. China murah harganya. Dan kualitinya baik. Wali jaudatiha tayyibah. Okey. Jangan anggap China bukan bagai molek dah. Tak molek. Tengok Huawei je. Ha. Okey. Xiaomi ke semua tu. Semuanya hebat-hebat belakang. Okey. Kualiti. Okey. Wahazihil majzaya. Dan kelebihan ini. Okey, kelebihan kita dapat membeli pelusuk dunia ni. Kelebihan ini tusahilu, memudahkan pengguna. Okey, memudahkan pengguna dan menjimatkan masa. Kita tak perlu pergi China, kita tekan je nak beli geria bagi apa. Okey, nak beli cover telefon, tekan je tak payah pergi kedai. Comel lagi pilih-pilih macam-macam pun. Okey, menjimatkan masa, menjimatkan duit dan juga menjimatkan tenaga. Taqatihim. Jimatkan masa, jimatkan duit, tak payah nak gerak, minyak tak perlu luar, hanya tekan di tangan sahaja, kita boleh order. Kita boleh online barang-barang tersebut yang kita minat. Janji ada piti. Okey, seterusnya. Idhafatu ila zalika, masih guna wacana lagi. Tadi kita guna kama al-ma'ruf ladaina. Hari ini kita guna wacana idhafah ila zalika. Di samping itu, membeli barang-barang anna syaro'a al-bada'i idhafah ila zalika anna. Kita tak boleh baca an sebab perkataan syara' ini isim, masdar. Jadi bila dia isim, kita kena baca anna. Inna atau anna. Sebab apa baca anna? Sebab dia duduk di tengah. Bila dia duduk di tengah, anna, dia ada ayat depan kan? Lainlah kalau tak ada perkataan idhafah ila zalika, kita kena baca inna. Kali ini ada idhafah ila zalika, anna. Anna syara'a bada'i'i fitijarati al-elektroniyati nastati'u an ni fi'il. Tak boleh baca anna, kena baca an. Anna lama ara'an nas allazina jarabu al-muntajati wa ta'liqatihi al-ijabiyati awis-salbiyati qabla an-nukarrira an-nukarrira li-syara'iha inna bawah dia tengok. Inna hazihi al-maziyah la najiduha fi syara'i al-lazim. Inna hazihi al-maziyati la najiduha fi syara'i al-lazimi. Okey, di samping itu, idhafah ila zalika ni di samping itu, sesungguhnya membeli barang-barang syarak. Tadi dah jumpa syarak tadi. Ni sini jumpa dah.
Syarak ni syarak pula. Fi'il dia apa? Ishtara. Membeli barang-barang dalam online. Ini dia ijabiat. Kebaikan lagi. Apa kebaikan? Tadi mudah nak beli, duduk mana, tenaga kita mudah, tak payah pergi duduk atas kursi, duduk dalam bilik jambai pun boleh. Okey, jadi kita mampu nastati'u anna'lama, kita mampu tahu pandangan manusia. Okey, awak rasa dah, kalau awak beli di Lazada, bila kita nak beli contohnya, nak beli, kita nak beli gabar contohnya. Contoh beli telefon, kita tahu hak molek-molek. Nak beli seluar. Okey, seluar dia. Okey. Kadang-kadang seluar ni dia, kita tahu original ke tidak. Okey. Nike lah kita nak beli seluar track. Kita boleh tengok pendapat komen orang bawah tu. Inilah dia. Anak lama arok al-nas. Okey, contohnya Ahmad, dia kata, dia bagi 4 bintang jualan kedai ni. Ha, jadi maknanya kalau 4 bintang ni molek lah seluar dia tu. Dia beli, kita beli tu atas pandangan orang. Okay. Kita beli barang tu atas pandangan orang. Okay. Dari tu hok beli dah. Patut lain pun yang serupa juga. Molek juga. Banyak komen-komen dia tu hok molek belaka. Ha, ini dia panggil nastati'u anna alama arok pandangan orang, annas ni orang yang membeli produk tersebut, yang mencuba. Jarabu al-muntajat, yang mencuba produk tersebut. Okey, lepas tu dia wa ta'liqatihi. Ta'liq ni dia apa ni panggil, dia tulis. Bila dia beli tu, dia tulis buah tu. Dia panggil ke dia tu? Ta'liq. Komen, ha, dia komen. Ta'liq ni komen lah. Komen yang positif. Dia tahu komen positif atau negatif. Ada setengah tu dia tak bagi detail pun. Itu maknanya komen negatif. Jadi ta'liq yang ijabi dia bagi 4 detail. Kalau komen yang so detail ni tak boleh ni. Dia ke banyak ke kita nak beli benda-benda. Kita nak beli kedai lain, oh tengok molek seluar dia ni, orang komen, semua 5 orang komen tu semua bagi 5 bitel. Maknanya taklik dia tu, komen yang ijabiah, komen yang positif. Kalau so je komen, bagi bitel, maknanya taklik dia tu, salbiah. Eh, anna'lama ara annas allazina jarabu almuntajat wa ta'liqatihi ijabiyah au as-salbiyah. Qabla, sebelum an-nuqarrira, mencadangkan untuk membelinya. Jadi kita sebelum kita beli, kita boleh tengok ta'liq dia dulu. Itu ayat dia, nak ayat tahu. Okey, wa ta'liqatihi al-ijabiyah au as-salbiyah. Itu kelebihan kita beli melalui online. Belum kita an-nuqarrira li syara'iha. Macam saya nak beli kasut naik ni, saya tengok. Saya tengok dulu komen orang bawah tu. Kalau komen orang 5 bitai belakang UV boleh sampai bagus, balut molek. Ha, itu maknanya taklik kod dia tu ijabiah lah, taklik kod dia. Taklik. Taklik tu komen lah. Ni dah komen yang baik ataupun yang positif atau yang negatif sebelum kita nak membelinya. An-nuqarrira li syara', syara' lagi membelinya. Belum kita mencadangkan untuk membelinya. Okey, boleh. In hazil maziyah, kelebihan ini tak didapati. Kelebihan ini tak didapati di dalam belian yang biasa. Fi syara'i al-lazim. Mana ada, kalau kita pergi kedai ada tak? Kita boleh tengok komen orang. Okay? Kita nak beli kasut naik. Molek ke tak ni? Lembut ke? Denyut ke? Nothing ke? Kita boleh tanya tak? Tapi kalau beli 500 memang molek lah. Kalau beli harga 100 tu, belum lagi. Kalau tak pasti ke? Kalau kedai yang ori tak ada masalah. Kalau gapo contoh benda-benda lain lah.
Jadi tidak ada dalam online, tidak ada dalam peniaga, pembelian yang biasa. Jadi inna hazil maziyah la najiduha fi syara'i al-lazim. Okey, kelebihan ini tak didapati. La najidaha, tak dapati dalam pembelian yang biasa. Ini adalah kelebihan apabila kita membeli online sahaja. Kalau kita beli kedai biasa, tak ada orang komen. Kita kena tanya orang jual tu, molek ke dek ni? Kalau dia kata molek, molek lah. Jadi kita tak boleh tengok komen orang, taklik orang, kita tak boleh tengok. Okey. Seterusnya, wa kazalika litijarah elektroniyah. Okey, dia bagi dua sahaja kebaikan. Tadi, kebaikan tadi kita boleh beli masa-masa mana. Okey, duduk mana kita boleh beli. Okey, kualiti dia sama lebih lagi hebat, kita boleh pilih. Okey, yang kedua tadi maknanya ada taklik, ada komen, kita tengok bintang yang dia bagi. Jadi sebelum kita nak beli, kita boleh tengok dulu komen-komen, dan itu tak dapat di dapat, tak adalah kalau kita beli di tempat biasa, perniagaan yang biasa kita beli, bukan di online. Okey. Okey, sekarang ni wa kazalika litijarah al-elektroniyah musawiun wa mukhatirun. Ha, dia ayat. Demikian juga okey, wacana juga diguna wa kazalika. Okey, demikian juga perniagaan elektronik online ni keburukan dan bahaya. Ha, di samping ada kebaikan, ada bahaya. Musawi, keburukan dan bahaya, mukhatir. Minha ihtimal ta'arud linnasbi, minha ihtimal ta'arud linnasbi wal ihtiyal min tarafi ba'di al-mawaki'i, min tarafi ba'di al-mawaki'i ghairu al-mawsuqati, ghairu al-mawsuqati aw sarikah til amwal wal hasabat al-bankiyah, wal hasabat al-bankiyah wal bayanat al-khasati, wal bayanat al-khasati bisababi ikhtiraq mawaki' at-tasawuk. Okey, bisababi ikhtiraq mawaki' at-tasawuk. Okey, tengok keburukan yang pertama apabila kita beli online, dia kata sangat bahaya. Bahaya macam mana? Antaranya ihtimalu ta'arud linnasbi, skema lah, nipu. Okey, berlakunya penipuan atau skema. Ihtiyal min tarafi, penipuan dari tengah pihak. Okey, penipuan apa? Al-mawaki', laman web yang tidak boleh dipercayai, website. Okey, contoh tak ada aje pun dengar alamat website ni. Awak pergi beli dalam tu. Eh, nipulah. Ha, beli minyak ubat ke apa, tak terkenal apa. Tak tahu kalau Lazada, Shopee tu mausukah dia panggil, yang boleh dipercayai. Yang ghairul mausukah ni tak apa-apa. Ha, laman web mawakil yang tak apa-apa. Awak pergi tekan, pergi beli. Itu boleh juga awak berlaku penipu eh. Ha. Ataupun penipuan duit. Ha, dia ambil duit je. Dia kita buat pembayaran tapi dia ambil duit je. Wal hasabat al-bankiyah. Okey, ni samalah ni. Penipuan duit melalui bank. Dan bayanat al-khasah. Okey, dia ambil je kita punya biodata semua. Tapi semuanya penipulah. Dengan sebab okey, ikhtiraq mawaki' at-tasawuk, sebab anda apa dengan sebab apa nama laman web yang penipulah. Ikhtiraq ni penipu juga, dengan sebab laman web mawaki' ni laman web penipu membeli belah. Okey, jadi laman web hanya penipu. Senang cerita
scammer belaka. Ayat yang yang seterusnya ni dia nak cerita pasal berlakunya scammer lah semua tu. Scammer. Okey, yang seterusnya sikit lagi. Ada dua lagi panggil ni. Wabil idafati ila zalika fi tijarah al-elektroniyah la yumkin az-zabainu an yafhasu al-muntajat al-matlubah litahqiqi jawdatiha wa asalatiha wa wazifatiha mubasyaratan hina asyara li'anna hunaka najidu al-qadaya al-kasirata anna as-sil'a wal-bada'i'a mu'attalatan wa maqsuratan wa mafqudatan wa halama jarran. Okey, ini dia nak bagi tahu yang kedua pasal keburukan. Ini yang pertama pasal keburukan atau bahaya berlakunya skema lah. Yang kedua ini dia nak cerita, kita tengok apa dia. Ditambah ni adalah wacana. Tambahan itu juga, tambahan pula online ini dia kata tijarah elektroniah ni online la yumkin. Okey, la yumkin, tak boleh, tak mungkin. Az-zabain, zabain ni pelanggan. Menyelidik. Okey, tak mungkin pelanggan menyelidik produk tersebut. Selidik, nak belek-belek tak boleh kan? Ha, nak belek-belek. Dalam gambar nak belek ke mana? Soyok ke dok kasut tu? Benih cabut ke? Okey, untuk menyelidik produk tersebut, muntajat produk matlubah yang diminta untuk memastikan, litahqiq, untuk memastikan kualitinya. Okey, wa asalatiha, keasliannya, betul ke ori, tak ke ori, dan fungsinya. Kita beli apa, beli TV. Apa fungsi kedak? Hidup kedak tekek ke on boleh kedak? Fungsi kedak? Wazifah asli kedak? Sony tu kita beli. Okey. Terus ketika berfungsi terus ketika kita membeli. Hina syarat ketika kita membeli. Mubasyaratan tu terus. Berfungsi kedak terus. Ketika kita beli, mana boleh belek-belek ke? Itu maksud dia. Kita tak boleh nak kebek-kebek. Kalau kita beli tu, kita rasa risau lah. Kalau biasanya, kalau kasut okey lah. Kalau beli TV, go RM5,000, bahaya lah sikit. Beli peti ais ke apa, kita tak tahu. Hidup ke tak? Okey, masalah dia. Okey, li'anna hunaka. Li'anna hunaka. Dan di sana didapati qadaya. Qadaya ni perkara-perkara yang banyak. Okey, dan di sana kita dapati perkara yang banyak. Sesungguhnya barang, sil'ah ni barang, badai ni barang juga hatulah ya. Sesungguhnya dapati di sana banyak barang-barang yang rosak. Tengok. Ini adalah keburukan dia. Kita tak boleh nak belek-belek, kebek-kebek. Tak boleh nak tengok. Banyak barang yang rosak. Mu'attalatan ni rosak. Maksuratan ni pecah. Wa mafquratan ni hilang. Tak siapa. Anda tak pernah awak beli barang. Mu'ayah awak beli barang. Tak siapa barang. Saya pernah. Seluar anak saya beli. Buat tidur ya pun. Pijak baju tidur. Tak siapa-siapa. Ya telefon. Okey, kita akan hantar. Tak siapa-siapa. Tak tahu gimana. Tak siapa lah. Hilir di mana. Gimana. Pecah. Pernah tak beli barang-barang ni kaca? Pecah. Macam mana kalau dah pecah? Lima je lah. Dah pecah dah siapa.
ataupun rosak, benda tu tak berfungsi. Itu adalah masalah keburukan apabila kita membeli melalui online. Okey, yang tadi, yang pertama tadi sebab berlakunya penipuan. Tak ada pun kedah, tapi dalam web ada. Jadi nipu belaka. Okey, PT dia kebah dah kita dia. Okey, dia sarakal amwal, dia dah kebas duit. Dia dah curi duit kita dalam bank, dia dah ambil. Data kita pun dia ada belaka. Tengok bahaya. Okey, kalau kita beli dalam web yang tak tahulah, ghairu mausuqah. Jadi kita dilaranglah membeli barang-barang ghairu mausuqah, tak percayai. Boleh dari Lazada, okey, Shopee ke Zalora ke, kita ada masalah. Okey, kita berada di perakhir teks. Habis ni habislah. Okey, falizalika alal mustahlikina. Okey, habis dah, dia bagi dua tadi, dua keburukan, dua kebaikan. Nak hafal lah. Bagaimana pun kena ingat. Okey. Falizalika alal mustahlikina an yahtarisu daiman kinama yata'amaluna fit tijarati al-elektroniyah alaihim an yatabayyanu wa yata'akkadu al-mawaki'ah al-mausuqah al-mawaki'ah al-mausuqata qabla an yuqarriru al-talabi wad-daf'i an yuqarriru al-talabi wad-daf'i kai yanjahu minan nasabi al-ihtiyali wal-khida'i. Okey, ini adalah penutup. Oleh itu, okey, oleh itu fabizalika, ini wacana. Falizalika, oleh itu kepada pengguna mustahlikin, az-zabain tu kena tahulah. Zabain pelanggan, mustahlikin ni pengguna, berhati-hati an yahtarisu daiman. Sentiasa berhati-hati. Daiman sentiasa berhati-hati ketika mana? Inama, ketika mana berurusan dalam perniagaan online. Okey, kita kena waspadalah. Jadi beli dah dah. Ha, ni dia ayat balik ni. Alaihim, kamu mesti siasat. An yatabayyanu alaihim an yatabayyanu, atas kamu perlu siasat dulu, tengok dulu, sidik dulu, pasti dulu. Wa yata'akkadu, mempastikan laman web yang dipercayai, al-mawaqi' al-mausuqah. Okey, siasat dulu dan pastikan website yang kita nak online itu dipercayai sebelum qabla an membuat keputusan untuk mengorder. Kita nak order tu, kita kena check dulu. Membuat keputusan untuk mengorder, lihat pada bini mengorder lah. Ataupun untuk kita transaksi. Okay, seksi tu, seks ni nak hantar biti. Nak hantar biti sebelum kita nak buat keputusan nak order. Supaya kai, okay, supaya berjaya dari kancah nasabi ni, kancah penipuan dan pendustaan ataupun skema lah. Ihtiyal wal khida' ni skema lah, senang kira. Dua perkataan ni skema. Daripada penipuan ataupun skema. Okay, nipu. Jadi kita kena siasat dulu. Itu ialah penutup untuk perniagaan secara online. Okay. Jadi dua karangan untuk hari ni dulu. Tulis molek, ngapa lah molek, biar cari lunak. Okey, kalau molek peksa tak lunak lagi, payah lah. Maknanya, karangnya awak nak tulis karangnya, awak tak ada wakil. Itu cahaya lah sebab saya.
Seperti dulu-dulu juga gitulah awak. Bila masuk jadi gabra, tak tahu nak tulis gapo. Okey, tak siguna dah sekarang ni satu Malaysia ke, satu gapo ke. Okey, satu Malaysia tu saya akan bagi juga. Okey, untuk selamat dunia akhirat jugalah. SPN awak biar, tapi yang ini memang atas butir lah, nak biar atas butir. Biar kena atas butir, maka tinggi lah. Okey, itu terpulang kepada awak lah. Bila awak ngapa, awak boleh guna. Okey, apa benda tajuk asal pasal internet, kita boleh gunalah tajuk ni. Okey, maknanya online je, maknanya kita boleh kara tajuk ni, kita boleh guna. Kena hejah-hejah lah sikit. Tak baca juga.